Mana shop? Bagi Iman tangan Thanos. Come on, give me this. Kalau Iman tak boleh menang, Iman kena buat orang jangan menang. Okay, kita ambil chip. Kita ambil ni dan kita noob. Yes, eh. Sana. Okay, berani. Masuk. Evil game on. Nah. Alamak. Macam ni botak. Yang pakai spender tu. Macam ni. Yeay, dia jatuh. Ni macam mana ni?